Oi, Bota. Apa yang kau mau, Bota? Bota. Ih. Lepas. Nampak botaknya. Udah ya? Enggak. Lagi. Mana mukanya? Kok. Udah? Capek. Apet. Apet. Ih, jangan dijatuhkan. Kotor tehnya. Jangan dijatuhkan. Apet. Halo. Silau. Silau. Tunjukkan embernya, Dek. Mau ngapain, Mbak? Mau kemana? Bawa ember sama pakai helm. Dadah. Dadah. Berangkat. Mau kemana, Pander? Dadah. Bumbum. Dadah. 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 Hampir, dek. Ini dek.
Dadah. Kita ketemu besok. Kehilangan itu. Sudah kan teh? Ya, manis tapi hati.